Pernah tak anda terfikir macam mana sesebuah negara membina naratifnya sendiri selepas merdeka? Di Malaysia, selama lebih setengah abad ada satu agensi yang menjadi nadi kepada penceritaan ini. Dalam perkongsian kali ini, kita akan meneroka pertumbuhan berita National Malaysia atau lebih dikenali sebagai Bernama, suara rasmi negara kita. Okey, cuba kita bayangkan keadaan selepas merdeka pada tahun 1957. Malaysia berhadapan dengan cabaran yang besar, bukan sahaja soal nak bangunkan ekonomi, tapi juga nak membentuk satu identiti nasional daripada masyarakat yang pelbagai kaum dan budaya. Jadi, macam mana ia nak cari satu suara yang sama untuk didengari di seluruh dunia? Dan untuk Malaysia, jawapannya ia bermula dengan satu idea yang sangat bijak. Satu idea yang terkandung dalam satu perkataan sahaja. Perkataan ni bukan sekadar nama tau. Ia adalah satu pernyataan misi yang dipilih dengan teliti untuk melambangkan aspirasi sebuah negara yang baru lahir. Dan perkataan itu ialah bernama. Yang menariknya tentang nama ni ialah maknanya yang berlapis. Ya, ia memang singkatan untuk Berita Nasional Malaysia, tapi dalam bahasa Melayu, bernama juga bermaksud diberi nama. Kan bijak tu? Ini menunjukkan niat yang jelas di sebalik penubuhannya, untuk menamakan dan mendefinisikan naratif Malaysia untuk rakyatnya sendiri dan juga untuk dunia luar. Jadi, jom kita selami sikit macam mana suara ni mula-mula dibentuk. Penubuhan Bernama ni bukanlah satu kebetulan. Kita kena ingat dalam era pasca kolonial, banyak negara baru masih bergantung pada agensi berita barat. Jadi, menumbuhkan agensi berita sendiri adalah satu langkah yang sangat penting untuk menuntut kedaulatan maklumat dan memastikan Malaysia dapat mengawal mesejnya sendiri. Perjalanan nak lancarkan Bernama ni, fu, bukan sekejap ya. Ia macam satu maraton. Sebenarnya ia mengambil masa hampir sedekat. Semuanya bermula dengan gesaan daripada para wartawan sendiri pada tahun 1959. Selepas bertahun-tahun merancang dan melalui perdebatan di parlimen, barulah ia dilancarkan secara rasmi pada tahun 1968. Ini menunjukkan betapa seriusnya idea ini bagi negara pada waktu itu. Tapi, dari awal lagi dah ada satu persoalan besar. Petikan daripada menteri pada masa itu ni mendedahkan dilema utamanya macam mana nak berkhidmat untuk kepentingan negara tanpa menjejaskan kebebasan editorial. Ha, ini satu keseimbangan yang sangat sukar. Satu cabaran yang dihadapi oleh setiap agensi berita milik negara dan ia kekal relevan untuk bernama sampai ke hari ini. Cuba bayangkan, ni, mula-mula dulu, bernama cuma ada 20 orang staf. 20 orang je. Dan diorang bekerja kat sebuah banglo empat bilik yang diubah suai. Kalau ikut zaman sekarang, ia lebih macam sebuah startup yang penuh semangat berbanding sebuah syarikat media gergasi. Permulaan yang sangat sederhana inilah yang membuatkan apa yang berlaku selepas tu jadi lebih luar biasa. Dari banglo kecil tu, bernama tak kekal kecil lama, ia kemudiannya memasuki satu era di mana ia menjadi kuasa dominan dalam landscape media Malaysia, terutamanya bila kita bercakap tentang bagaimana negara kita melihat dunia luar. Dan macam mana ia jadi begitu besar? Ha, macam ni ceritanya. Kerajaan memberikan Bernama satu kuasa yang luar biasa. Ia menjadi satu-satunya saluran untuk semua berita asing yang masuk ke Malaysia. Fikirkan sejenak. Maksudnya, setiap berita antarabangsa yang anda baca kat surat khabar atau dengar di radio, semuanya kena melalui Bernama dulu. Ia secara efektifnya menjadi penjaga gerbang maklumat untuk seluruh negara. Dan Ni mungkin sesuatu yang ramai tak tahu. Walaupun bernama ni agensi kerajaan, ia sebenarnya pioneer dari segi teknologi tau. Pada tahun 1984, ia jadi agensi berita pertama di seluruh Asia yang guna sistem komputer editorial. Ini bukan sekadar nak nampak moden, tapi ia tentang kelajuan dan kecekapan untuk pastikan ia dapat kawal dan edarkan aliran maklumat dengan lebih berkesan. Ayat ni memang merumuskan segalanya. Selama berdekad-dekad, kalau anda seorang rakyat Malaysia yang membaca tentang apa yang berlaku di dunia, dengar pasal pasaran global atau tengok gambar-gambar dari luar negara, hampir pasti ia datang melalui tapisan bernama. Ini memberikan agensi itu pengaruh yang sangat-sangat besar dalam membentuk pandangan dunia beberapa generasi. Dan persoalan inilah yang menandakan satu titik perubahan yang dramatik kemunculan internet bakal mencabar asas kewujudan bernama dan memaksanya untuk berubah atau ketinggalan zaman. Sekarang, kita masuk era moden, di mana kata kuncinya ialah survival. Internet mengubah segala-galanya. Tiba-tiba, monopoli bernama ke atas maklumat hancur berkecai. Ia terpaksa menyesuaikan diri atau berisiko menjadi sejarah dalam landscape media baharu yang sesak dan serba pantas ni. Perbezaan antara bernama dulu dengan sekarang memang langit dengan bumi. Ia dah beralih daripada sebuah perkhidmatan wire yang berasaskan teks kepada sebuah entiti multimedia yang lengkap. Dulu kita cakap pasal teleprinter, sekarang kita cakap pasal televisyen dan terkini kecerdasan buatan atau AI. Ini menunjukkan betapa agensi ini mampu untuk mencipta semula dirinya. Macam mana orang buat? Okey, ni antara langkah-langkah strategi yang diorang ambil. Ia bukan lagi pasal teks mata-mata. Ia masuk ke bidang penyiaran dengan bernama radio dan bernama TV. Ia mula jangkau audiens global dalam pelbagai bahasa. Dan untuk terus berada di hadapan, ia kini sedang meneroka teknologi canggih seperti AI untuk menghasilkan kandungan. Baiklah, selepas kita lihat semua perjalanan yang penuh liku ni, jom kita simpulkan. Apa sebenarnya impak dan kedudukan bernama pada hari ini? Ingat tak tadi kita cerita pasal banglo dengan 20 staff? Nah, hari ini bernama ada lebih 700 orang pekerja. Itu dah jadi sebuah organisasi media yang besar dengan wartawan dan jurugambar di seluruh negara, malah di luar negara. Skala pertumbuhan ini menunjukkan kepentingannya yang masih berterusan dalam ekosistem media Malaysia. Tapi kan, di sebalik semua angka dan garis masa ni, kita tak boleh lupa ada kos insan dalam dunia pemberitaan. Sangat penting untuk kita ingat yang kerja mengumpul berita ni ada risikonya yang tersendiri. Pengorbanan jurukamera bernama Noram Faizul Muhammad Noh di Somalia pada tahun 2011 adalah satu peringatan yang menyedihkan tentang keberanian yang diperlukan oleh para wartawan dalam menjalankan tugas mereka walaupun dah tak ada monopoli, bernama masih lagi pemain utama dalam landscape media yang sangat kompetitif hari ini, ia terus diiktiraf atas kualiti kewartawanannya. Anugerah-anugerah yang diterima baru-baru ini, yang merangkumi pelbagai platform, dari portal berita online sampailah ke radio, menunjukkan yang ia masih lagi relevan dan dihormati dalam industri. Jadi, apa peranan rasmi Bernama sekarang? Petikan daripada Menteri Komunikasi ini merumuskan segalanya. Dalam dunia yang dibanjiri dengan pelbagai maklumat dan berita tak sahih, Bernama dipertanggungjawabkan untuk menjadi sauh, sumber yang boleh dipercayai dan disahkan untuk berita serta pengumuman rasmi negara dan ini membawa kita kepada persoalan terakhir untuk kita sama-sama fikirkan dalam zaman berita palsu dan maklumat yang tak henti-henti ini adakah peranan sebuah suara rasmi menjadi lebih penting atau adakah ia satu konsep yang dah lapuk ini adalah persoalan yang dihadapi oleh bernama dan semua agensi berita nasional di seluruh dunia apa pandangan anda